Negara Nadma sahaja. Menteri, ada keluang ini mencelah? Maaf, Dato' Timbalan Speaker, saya ingin bangkitkan peraturan tetap 41D, iaitu seseorang ahli tidak boleh merokok di dalam Dewan Mesyuarat, kerana pada minggu yang lepas saya pun bangkitkan isu ini dalam Dewan Yang Mulia, dan saya berharap kita dalam boleh Dewan selesaikan isu iaitu yang berhormat sembrong vaping dalam Dewan pada mesyuarat hari ini. Dan yang paling penting sekali, saya harap ini untuk supaya imej kerajaan tidak akan diburukkan. Kerana apa yang dinampak di luar adalah kerajaan ini sudah wujudkan dua darjat. Rakyat mahin di luar didenda, tapi dan diambil tindakan yang keras. Tetapi ahli-ahli yang berhormat di sini, hasil yang daripada kerajaan langsung tidak didenda atau diambil tindakan yang keras. Baik. Terima kasih, Gula. Antara dua darjat. Tuan Yang Dipertua. Ya. Mengizin. Ya. Menteri. Sila sembrong. Boleh? Boleh, sila sembrong. Saya dah nyatakan apa yang salah tetap salah. Saya dah mengakui bahawa saya salah dan saya dah minta maaf. Dan kata pasal mengenai pasal denda, saya pun dah di compound dan saya pun dah bayar fine yang dijatuh turunkan. Jadi kalau yang berhormat dari peluang nak main, masih lagi memainkan politik di Dewan ini, banyak kerja lagi untuk kita bincangkan di sini. Baik. Yang Dato' Timbalan Speaker, apa yang kenapa saya panggilkan isu ini dalam Dewan Yang Mulia ini, kerana saya rasa satu apology secara rasmi perlu dibuatkan dalam Dewan ini. Dan yang ya, paling penting, Tuan Yang Dipertua, saya dah yang nyatakan saya adalah minta maaf parlimen, dan saya nyatakan saya minta maaf tahun di dalam Dewan ini. Apa lagi yang berhormat keluang nak? Terima kasih, Kulai, dan telah memanggilkan isu tersebut. Keluang. Dan sembrong tadi terang dalam kenyataannya telah memohon maaf dalam Dewan ini. Terima kasih. Saya mohon Menteri untuk meneruskan. Dato' Yang Dipertua, izinkan saya menyambung penggulungan ini.